YB Menteri. Okay. Ada soalan daripada YB Bagan ya, sebelum ini membangkitkan perolehan secara tender terbuka. Soalan saya, adakah kaedah-kaedah tender yang ada dan semasa pemerintahan kerajaan PH, ada tak tender secara rundingan terus diadakan? Berapa bilangan dan jumlahnya? Ada saja banyak. Yang berhormat Pontian, saya nak buat clarification di sini dengan izin. Kerajaan melaksanakan projek perolehan projek kerajaan secara persaingan terbuka melalui kaedah perolehan secara berikut: secara sebuah harga atau tender terbuka atau tender terbuka prakelayakan. Namun begitu, bagi keadaan tertentu, kaedah perolehan secara rundingan terus dibenarkan dengan kelulusan Kementerian Kewangan, dibenarkan berdasarkan kriteria berikut. Perolehan bekalan perkhidmatan melibatkan keperluan mendesak, yang mana jika perolehan tersebut tidak dilaksanakan dengan segera, ia boleh memudaratkan dan menjejaskan perkhidmatan serta kepentingan negara. Keperluan penyeragaman bagi memastikan kesesuaian penggunaan ataupun dengan izin compatibility antara barangan sedia ada dengan barangan baru yang diperolehi. Satu punca bekalan atau perkhidmatan, iaitu pengeluaran produk atau penyediaan perkhidmatan, hanya boleh dibekalkan daripada satu sumber sahaja. Keselamatan strategik, ya, yang melibatkan perolehan item atau perkhidmatan demi keselamatan. Kontrak dengan syarikat pembuat manufacturer Bumi Putra yang memenuhi semua syarat kelayakan. Dalam perkara ini, Kementerian perlu mengemukakan permohonan perolehan secara rundingan terus berdasarkan kriteria di atas kepada Kementerian Kewangan bagi mendapatkan kelulusan sebelum perolehan boleh dilaksanakan sebagai langkah kawalan. Jadi nak menjawab soalan tadi, saya bagi the background first lah, ya, dengan izin. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, ini semasa pentadbiran sebelum ni, terdahulu sejumlah 101 projek atau perolehan yang bernilai RM6.61 bilion telah diluluskan secara rundingan terus oleh Kementerian Kewangan. 6 bilion? Astaghfirullahaladzim. Hanya 6 bilion, 100 lebih projek. Oh, temerang betul, PH. Minta bagi senarai dan juga penerimanya nanti. Bagan. Oh. YB Menteri, saya tak berapa dengar. Berapa projek tadi? 100. Dia ulang balik lah, tak dengar. Projek 100 berapa projek? Menteri minta ulang balik tadi, tak berapa clear kat sini. Tak berapa dengar. Yang rundingan terus masa zaman PH. Minta senarai penerima. 6.6 bilion, berapa projek, Menteri? Terkujud kami. Tak berapa dengar saya, minta maaf. Tak berapa. Ulang balik. Ulang balik. Yang bagian nafikan. Rek nego tu, 6 bilion tu. Kami nak senarai. Runding terus zaman PH. Dibentangkan kepada kami semua. Okey, saya ulang balik jumlahnya. Sejumlah 101 projek atau perolehan yang bernilai 6.61 bilion. Oh, hebat Bagan. Hebat. Bagan hero lah. Telus. Inilah dia, telus Bagan. Hebat. First class lah. Bagan jawab. Silakan Yang Berhormat Menteri. Tuan Yang Bertuah, izinkan saya mengakhiri. Minta jalan. Silakan. Yang Berhormat Menteri. Tolonglah bangun. Saya terbuka sekiranya Yang Berhormat nak berikan senarai itu tender-tender yang diberikan bukan secara tender terbuka. Kalau kita lihat jumlah yang diberikan secara tender terbuka jauh lebih besar. Dan ini tertaluk kepada syarat-syarat yang kita nak tahu yang sebut itu tadi. Saja. Kita nak senarai penuh tender. Kita nak Kita beri peluang kepada Yang Berhormat Pagan. Silakan. Seperti yang disebutkan tadi oleh Yang Berhormat, ia adalah dalam syarat-syarat bagi pada kroni ke? Dan ini diberikan kita nak 101 di bawah direct nego tu diberikan kepada kami semua. Ini beri juga diberikan di bawah kelulusan pihak kabinet. Terus jawab Menteri. Dan juga daripada peraturan yang sedia ada. Kita tak ada apa-apa. Kami jawab lah. Bagan cakap perisai, TAP perisai. Perisai macam mana pun ada, londingan terus. Tak apa. Kita beri peluang pada Yang Berhormat Bagan. Rakyat Malaysia terkejut besar menyatakan di atas pembohongan yang telah dilakukan. Rakyat dekat Slim River kena tahu 101 kes. Yang Berhormat. Oh. Yang Berhormat, Yang Menteri, sila 6.61 bilion. Yang Berhormat, Bagan, ya. Nah, biar Menteri menjawab je, tak payah Bagan tu. Seminit. Bagan memang tidak mengakunya. Mati pun tidak mengaku. Pun beri akan sampai bila. Yang Berhormat. Yang Berhormat. Jelutong, tolong. Yang Berhormat, Bagan, silakan. Saya nak selesaikan perkara ini. Ya. Saya seperti yang saya sebut tadi, Yang Berhormat. Tahniah kepada Bagan. Tahniah. Untuk tolong nyatakan apakah projek yang diberikan secara direct award. Dan ia juga diluluskan oleh Kabinet.
seperti mana Yang Berhormat Perdana Menteri sekarang pun tahu. Ya, soalnya di mana kalau ada salah laku diberikan. Menteri kan tertakluk secara ini. Tolong. Kita tak ada apa-apa. Maaf. Bagi masanya. Yang pentingnya ada. Maaf. Yang Berhormat, tolong. Dari segi jumlah kontrak yang diberikan berbanding dengan yang diberikan secara tender terbuka dan berbanding dengan secara direct award. Sekarang berbanding dengan dulu. Kita tak ada apa-apa nak sebut. Ada direct nego. Yang Berhormat Menteri Kewangan. Berbohong dengan rakyat Malaysia. Kononnya mereka hanya buat pohon semua bawa bertenang. Yang Berhormat Menteri Kewangan, sila habiskan perbahasan pengulangan ni. Perkara ni rakyat kena tahu dah tadi kontrak-kontrak yang dia tahu di luar sana zaman Pakatan Harapan mana dengan tabung haji kes tabung haji macam mana dengan kes tabung haji tolong Yang Berhormat, Yang Berhormat semua Yang Berhormat tolong Yang Berhormat Menteri Kewangan sila tamatkan perbahasan. Datuk Yang Dipertua, izinkan saya Yang Berhormat, Yang Berhormat, ingatkan saya mengakhiri ucapan saya ini. Salah laku, dah dapat penjelasan. Saya tak benarkan. Bukan macam Barisan Nasional. Saya tak benarkan pencelahan lagi. Yang Berhormat Menteri Kewangan, silakan. Datuk Yang Dipertua, maklumat penting telah terbongkar. Ini tender secara terus. Kalau ada salah laku, SPRM boleh masuk. Kita sedang perbahaskan rang undang-undang COVID. Yang Berhormat Menteri Kewangan, sila tamatkan pengulangan. Kalau Menteri sudah bagi jawapan, dia mesti jelaskan adakah ini syarat-syarat Yang Berhormat Menteri, peraturan yang jelas. Yang lupa sama lah. Kerajaan Barisan Nasional. Tolong bagi cara bertulis kita kepada kami. Kita nak barang yang betul. Bukan kami nak secara senarai boleh direct nego tu. Cara bertulis. Tender terbuka. Tender yang diberikan. Tolong, sila tamatkan. Dahlah, okeylah. Sudahlah, Menteri Kewangan. Tak payah-payah lah. Okey. Tak payah-payah lah. Mana-mana pihak nak tolong. Tak payah tolong. Saya tak payah nak tolong bagai. Beri peluang pada Yang Berhormat Ketua Bengkang. Saya setuju supaya semua senarai kontrak tanpa tender dihebahkan kepada awam. Dan sama ada semasa Pakatan Harapan atau masa Pakatan tidak. Kita nak sama Pakatan Harapan sebab Pakatan Harapan panggil kami pencuri, kami semua perompak. Jadi kami nak zaman Pakatan Harapan tu dulu. Saya bukan menteri. Menteri di depan saya. Menteri Perikatan Nasional di depan saya. Biar dia jawab. Sebab saya nak kena jawab. Dia tanya, minta penjelasan. Kalau ada kesilapan. Okey. Saya rasa Yang Berhormat semua, Yang Berhormat Menteri Kewangan mempunyai lantai percakapan. Dipersilakan Yang Berhormat Menteri Kewangan supaya kita boleh tamatkan pengulangan. Mesti tulus. Silakan. Transparent. Menteri bagi jawapan. Yang Berhormat, saya kata saya apa Menteri Kewangan ni? Yang Berhormat Menteri Kewangan. Ni floor Menteri Kewangan. Sila. Jawab. Ni ikut peraturan mana ni? Laluan. Seminit. Ikut peraturan mana ni? Tak percaya ke? Tak percaya Menteri Kewangan? Ini ikut budaya mana ni? Menteri Kewangan boleh jawab sendiri. Menteri Kewangan boleh jawab. Saya lah duduk kat sini. Seminit. Duduk lah duduk. Sila. Duduk. Speaker bagi duduk. Ini bukan new normal. Yang Berhormat Gombak. Duduk lah Gombak. Semua. Yang Berhormat Gombak. Seminit. Satu minit, silakan. Terima kasih Datuk Speaker. Kemudian Yang Berhormat Menteri Kewangan tamatkan pengulangan. Ya. Ini perkara yang dibangkitkan oleh Pak Dixon mengatakan kita menteri-menteri sepatutnya menjawab. Kita ada Menteri Kewangan memberikan butiran bukti yang jelas bahawa di zaman PH pun berlaku perkara yang sama. Jumlahnya 6 bilion ringgit. Dan tidak betul YB Bagan kata kabinet tahu mana ada pembentangan senarai. Apalah. Gombak, awak bukan PH ke masa tu? Masa tu awak bukan PH ke Gombak? Jangan layar. Gombak, masa tu awak bukan PH ke Gombak? Ada Bagan tengok. Gombak Kap. Okey. Baiklah. Yang Berhormat semua. Yang Berhormat.
Yang Berhormat, Yang Berhormat semua, tolong duduk, tolong duduk, tolong duduk, tolong. Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat, sila duduk semua, sila duduk. Tolong diam, tolong diam. Dekorum, tolong. Yang Berhormat, Yang Berhormat semua, Yang Berhormat semua, Yang Berhormat Menteri Kewangan, sila teruskan. Kita nak mengundi ni. Bagi senarai lah baru jelas. Yang tak jelas di video saja. Dari Menteri Kabinet PH, jangan malu. Yang Berhormat Menteri Kewangan, sila teruskan. Atau Yang Dipertua. Speaker, saya Yang Berhormat Bagan tidak pernah bentangkan senarai projek dalam terus kabinet. Mengikut. Yang Berhormat, Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong terus, tolong. Semua duduk bertenang. COVID ni, COVID. Yang Berhormat Menteri Kewangan, silakan. Terima kasih. Bagi senarai baru jelas. Menteri Kewangan, sila. Boleh minta penjelasan Menteri Kewangan. Tolong duduk. Menteri Kewangan, tolong duduk. Tanya kepada Menteri Kewangan. Beruas, amaran pertama. Amaran kedua. Duduk. Duduk. Amaran ketiga. Duduk. Saya mahu kamu keluar dewan sekarang. Keluar dewan sekarang sehingga besok baru boleh datang. Saya beri amaran pada semua. Siapa saja yang buang masa, saya usir keluar dewan sekarang. Yang Berhormat Menteri Kewangan, sila teruskan. Yang Berhormat Beras, tolong keluar. Tolong keluar. Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong teruskan. Speaker, speaker, be fair. Duduk. Speaker, send. Duduk. Duduk. Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong. Yang Berhormat Menteri Kewangan, okay. Tolong bagi senarai, jangan buat saya jelas. Kalau tak, video pun jelas. Tuan Speaker, Tuan tolong. Speaker, tolonglah adil dan minta Yang Berhormat, Yang Berhormat. Tolong duduk. Tolong duduk. Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong habiskan. Okey, Dato' Yang Pertua, saya nak akhiri ucapan saya ini. Ya. Saya bawakan pepatah berzaman yang berbunyi, bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Mengambil pedoman daripada pepatah ini, saya yakin setiap ahli Yang Berhormat akan menggunakan kebijaksanaan dan pertimbangan sehabis baik untuk kita sama-sama menyokong rang undang-undang ini. Marilah seiring dalam sokongan kita, serumpun bak serai, sesusun bak sirih. Di dalam Dewan Yang Mulia ini, yakinlah bahawa kerajaan telah membuktikan bila mana rakyat memerlukan, kerajaan bersedia untuk melaksanakan tanggungjawabnya.